vacuum. Mana boleh slow down, langsung tutup terus. Ya. Eh, kita akan ambil satu sachet burn hot chocolate. Eh, abang, abang ambil filter dia ke? Ah, ada letak mandi. Ah, mana filter tu pergi? Oh my god, dekat Facebook tak ada filter. Mana filter tu pergi? Abang, where's the filter? Filter is with you, silly. Janganlah, janganlah. Letak mandi, letak make up pun langsung. Filter tu dah tak ada, abang. Mesti halialah bila filter dah tak ada. So, ni burn hot chocolate. Tapi sebenarnya, dia tak adalah hot. Kalau korang minum cold lagi sedap. Mani. Sebab tu, korang minum sejuk lagi sedap. Boleh bagi orang sebelah minum juga, sama-sama kurus. Tak nak. Slovakia. Tak nak, saya tak nak bagi kurus. Pergilah. Abang nak yang burn iced tea. Are you joking or just... I'm not joking. Baru ada filter tu balik. Ya Allah, baru datang filter tu balik. Mana filter tu pergi tadi? Filter tu pergi mana tadi? Aaron? Cyrus? Where are you? Cyrus, what happened? I was holding that toy and then he grabbed it. And I pulled it and then... He took her toy. So, kita tak ada shaker. Pakai je botol air macam ni. Ni dia. Masukkan je apa ni coklat ke dalam ni. Lepas tu bro. Alah, buka. Alah tak nak air sejuk. Alah nak air susu lah. Lupa lah. I asked him for cold water. Can I have susu? Cold water. Can I have susu? Korang boleh minum dengan cold water macam ni. Dengan air sejuk. Ataupun korang minum dengan susu. What? Susu fresh milk. Really? Cold water. Haa ni. Korang, Eva, take the chocolate susu. Eh, chocolate susu. Take the fresh milk. So, who's going to drink that? You. Did you just come before, huh? Big Boss lah minum ni. Eh, mana filter lah pergi ni? La ilah illallah. Pucat gila muka. Tak ada filter ni. Tu dah ada filter. Eh, minum coklat ni sebelum makan. Alia nak makan ni sebab tu Alia minum tu selepas. Sebab bila dah minum, Alia dah minum tu, Alia tak ada selera. Alia tak ada selera bila dah minum tu. Can I have one now? Sebab ada mancung banyak gila airnya. So, cara lagi satu korang boleh buat is macam ada buat ni. Alia punya macam lagi sedap je. Satu lagi fresh milk. Pakai fresh milk. Fresh milk. Tengok si Ivan ni, dia pun sibuk nak kumis. Mama dia dah bising, dia dah gemuk. Wait. Burn hot chocolate ni harga dia RM89 kalau bukan member. Dah jadi member, RM80 seposin kalau tak silap. Dia memang mengenyangkan kulit, mengenyangkan badan korang, mengenyangkan perut korang sebab dia ada garcinia, dia ada konjac, dia ada whey protein untuk bina muscle. Memang bagus. Sebab air banyak sangat lah letak. Habislah makan dulu kak. Ya, nak habiskan makan dulu. Nak habiskan makan dulu jap. Sebab kalau tak, memang tak boleh habis ni. Serius, kalau minum ni tak habis nanti makan. Kalau... Kenapa boleh beri susu ini aja kalau saya tadi beri. Korang boleh buat macam ni tau. Korang boleh tambah susu. Tak ada suka dengan susu fresh milk. Korang boleh tambah almond milk ke? Korang boleh tambah almond milk ke? Korang boleh tambah. Oh lah, rasa macam Milo. Betul, rasa dia sedap sangat. Milo. Milo ni. Air susu sejuk campur. Ha? Anak korang pun suka tapi janganlah bagi anak korang minum. Sangat sedap. Lepas tu dia bagi kenyang. Kenyang. Tengok ni, kacau kan dia. Tapi kalau korang kacau pakai shaker lagi baguslah. Kita tak ada shaker. Malas nak bagi shaker banyak-banyak. Sebab apa nanti setiap kali beli dapat shaker. Setiap kali beli dapat shaker. Nanti shaker tu berlambat kat rumah korang. Korang ada shaker macam-macam kan, korang pakai je lah. Alia, suara jauh. Ya, mic kat depan ni. Mic kat depan ni. Betul, kenyang sepanjang hari. Ha, siapa yang dah minum tahulah. Siapa yang dah minum tahulah. Diorang kata ada orang badan kecil dan perut kecil. Dia minum ni kenyang 2 hari. Kenyang 2 hari. Kalau Alia pun macam gitu juga. Sebab tu Alia tak boleh minum ni hari-hari. I still like it hot. Big Boss suka panas. Alia suka sejuk. Big Boss suka panas punya. Korang boleh campur dengan panas jadi burn hot chocolate. Jadi macam hot chocolate. Hot chocolate sedap. Sebab tu. Dah campur dengan apa nama kejadah tu? Fresh milk. Memang sedap. Rasa dia macam milkshake. Serius. Sebab ada whey protein kat dalam ni. Ada konjac untuk bagi korang kenyang. Sangat best.
Okay, done. Enough. I don't want you to scream. Okay, kau minum hot chocolate tu. Tak ada efek apa-apa ke. Efek ni dia bagi you kenyang lah. Produk kurus kita, produk kurus Avenis. You jangan risau. Produk kurus Avenis. Ni dah ada halal daripada Jakim. Kalau ada halal daripada Jakim, maknanya kita keluarkan daripada kilang yang betul. Kilang kalau tak betul, kalau kilang teruk, kilang yang ada barang-barang yang berbahaya, Jakim takkan datang dan Jakim takkan rectify. Jakim takkan approve. Okay? Jakim hanya akan datang dekat kilang-kilang yang bertaraf GMP, ada banyak-banyak apa benda tah, aku tak ingat lah. ISO semua ada. Okay? Kalau tak ada, Jakim takkan datang. Okay? So, kita pakai bahan yang betul. Okay? Bukan bahan yang bahaya. Tak ada. Okay? So, ini dalam ni ada konjac. Konjac tu macam kalau kita makan nasi, kita boleh masak nasi konjac. Tapi dia zero calories. Dia ada whey protein. Okay? Dia ada whey protein. Dia ada garcinia. Sangat-sangat bagus. So, korang boleh minum. Satu kotak RM89 kalau bukan member. Dah jadi member RM81.10. RM80.10. Minum produk tu macam ni lah. Pagi-pagi kalau korang tak nak makan. Yang coklat ni meal replacement. Yang coklat ni meal replacement. Okay, kalau Alia minum ni, nanti Alia tak boleh makan ni. Jadi Alia nak makan dulu. Sebab Alia suka makan. Tapi dulu Alia gemuk. Dulu Alia 80 kilo. Sekarang ni Alia 53 kilo. Minum BIT OJD. Tak ada gula, tak ada collagen. Kita pakai stevia. Yang ni rasa tiup ais limau. Efek dia kenyang 2 hari. Ha tu dia. Ada orang kata. Ni. Ada orang efek kenyang 2 hari. Ada orang kenyang setengah hari. Ada orang kenyang full. Whole day. Tengok badan orang. Mungkin lain-lain. Okay? Jangan korang nanti kata saya minum tak ada pun tahan 2 hari. Jangan cakap. Yang ni rasa tiup ais limau. Yang ni rasa coklat. Yang ni harga dia RM79. Kalau bukan member, dah jadi member RM71.10. Dalam pantang boleh. Sesuai untuk bulan puasa. Ya, kita keluarkan daripada bulan puasa hari tu. Nah, bagus. Kalau korang nak puasa ke apa kan. Dia lagi bagus kalau korang pergi gym. Kalau korang pergi gym, lagi bagus. Sebab dalam ni ada whey protein tau. Bagus tau. Bila korang pergi gym,